Program Amaran Awal Banjir Fasa 2 melibatkan Selangor yang dilaksanakan JPS Malaysia bermula tahun 2019 dijangka siap pada tahun depan. Esko Pengurusan Bencana Negeri Muhammad Najwan Halimi memaklumkan projek itu melibatkan pembangunan model ramalan banjir di 38 lembangan sungai seluruh negara. Manakala bagi fasa 1 pula melibatkan 3 lembangan sungai utama, Sungai Kelantan, Sungai Terengganu dan Sungai Pahang. Bagi memastikan pelaksanaan skop kerja pemantauan, ramalan dan amaran banjir, JPS Selangor mempunyai sistem hidrologi di seluruh Selangor. Stesen hidrologi utama terdiri daripada stesen telemetri, hujan dan aras air, siren, internet protokol dengan izin, IP dan rangkaian hidrologi nasional, RHN. Bagi mendapatkan data-data taburan hujan dan aras air, stesen telemetri hujan dan aras air telah dibina di lokasi-lokasi yang strategik di seluruh daerah di negeri Selangor. Sehingga kini terdapat 146 stesen telemetri hujan RF, 82 stesen telemetri aras air WL, 119 stesen siren dan 70 stesen IP kamera. Stesen tersebut berada dalam keadaan baik dan bersedia memberi amaran awal kemungkinan berlakunya banjir di kawasan berisiko dan hotspot banjir.